Kerajaan negeri menyerahkan surat tawaran kepada 115 penerima melibatkan dua projek perumahan iaitu Rumah Makmur dan Prima Pahang hari ini. Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Wan Rosli Wan Ismail menyerahkan surat tawaran ini yang melibatkan 58 buah rumah prima dan 57 buah rumah makmur bagi fasa pertama. Kesemua rumah ini akan dibangunkan di Bandar Tun Abdul Razak Jengka melibatkan tanah seluas 49 hektar dengan rumah jenis berkembar setingkat sebanyak 242 unit dan rumah teres setingkat sebanyak 111 unit. Datuk Seri Wan Rosli turut berkata, kerajaan negeri tidak mempunyai sebarang sekatan kepada orang ramai untuk membeli rumah makmur dan rumah prima walaupun telah memiliki salah satu daripada rumah berkenaan. Dan kita tidak ada sekatan. Bukan bila dia beli rumah makmur, dia tak beli rumah prima, tidak boleh beli rumah prima. Tidak. Kita tidak ada sekatan setakat ini. Apa yang penting bagi kerajaan ialah untuk menyediakan perumahan yang secukupnya kepada tuan-tuan dan puan-puan.